Seorang kanak-kanak perempuan berusia 12 tahun dilaporkan hilang sejak 12 Mac lalu. Kali terakhir, Siti Diabatri Syah Muhammad Chairil Anwar dilihat adalah di perkarangan rumahnya di Perumahan Awam Seri Selangor, Jalan Sampeng, Ibu Negara. Menurut ibu pelajar Sekolah Kebangsaan SK Perempuan Pudu 1 itu, Sharifah Ros Fazila Said Muhammad Fazili, anak perempuannya keluar rumah seorang diri dan ketika hari kejadian, dia memakai baju hitam dan putih. Satu laporan polis telah dibuat di Balai Tun HS Lee semalam dan perkara itu disahkan oleh Ketua Polis Daerah Dang Wangi, Assistant Commissioner Nur Delhan Yahya ketika dihubungi berkenaan kehilangan kanak-kanak itu. Orang ramai yang mempunyai maklumat diminta menghubungi nombor yang tertera.